استمر له. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih Tan Sri Pengurusi memberi ruang dan juga peluang kepada saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat jawatan kuasa ini. Rojokan saya ialah kepada butiran 05000, butiran kecil 05100 sehingga 05500. Tan Sri Pengurusi, kita lihat pada hari ini di Kuala Lumpur, bukan saja isu kebersihan yang berbangkit. Maksud saya bukan saja isu kebersihan sampah sarap, tetapi juga kebersihan sampah manusia ataupun lambakan manusia sampah, yang saya kira juga menjadi isu besar. Dan ini adalah ekoran daripada kadar jenayah yang semakin tinggi yang melibatkan dadah, judi, kemudian pelacuran, judi cyber dan lain-lain. Dan lebih kita bimbang ialah semua bentuk jenayah ini, saya difahamkan banyak bersembunyi di sebalik pusat-pusat hiburan yang diberikan lesen, seperti pusat snooker, kemudian kelab malam, rumah urut dan lain-lain. Jadi inilah yang sangat membimbangkan kita dan akhirnya menjadikan kadar jenayah di Bandaraya Kuala Lumpur ni tak pernah reda sampai sekarang. Termasuklah juga jenayah jalanan yang melibatkan ragut dan juga samun. Dan saya dimaklumkan melalui laporan yang kita baca ni, 35,000 jenayah jalanan setiap tahun di seluruh negara. Dan kalau ikut laporan pelan Hala Tuju Program Transformasi Kerajaan, telah mendedahkan kepada kita ada empat negeri mewakili 70% daripada kes jenayah jalanan di seluruh negara, dan yang paling tinggi ialah Bandaraya Kuala Lumpur. Jadi kita tak boleh pandang ringan perkara ini, sebab jenayah jalanan ini dia menepati 17% daripada jumlah jenayah indeks yang dilaporkan di dalam negara kita ini. Dan kalau ikut Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman tahun 2014 yang lalu, Kuala Lumpur ini telah menjadi satu lokasi yang telah mencatat jenayah yang paling tinggi dalam negara kita. Jadi ini adalah perkara yang perlu saya berikan perhatian Tan Sri Pengurusi. Kementerian Wilayah Persekutuan, satu ketika dulu saya lihat pernah menerbitkan sebuah plan structure Kuala Lumpur ataupun structure Kuala Lumpur Structure Plan 2020, diterbitkan pada tahun 2003 yang lalu. Jadi draft plan tersebut telah merangkumi pelbagai aspek melibatkan soal ekonomi, kemudian hubungan alam sekitar, pelancongan, sehinggalah kepada soal urban design dan juga landscape. Jadi Tan Sri Pengurusi, berdasarkan perkara ini, saya mempunyai pandangan kita perlu kepada perubahan landscape secara total bagi menaik taraf Bandaraya Kuala Lumpur ini, sekaligus dapat menyelesaikan masalah belenggu kebersihan ini. Sama ada kebersihan fizikal yang banyak disentuh tentang sampah sarap pun semua sekali, dan juga kebersihan kerohanian, bebas daripada maksiat, mungkar, jenayah dan sebagainya. Jadi justru itu saya ingin dapatkan penjelasan sejauh mana draft Kuala Lumpur Structure Plan 2020 ini ataupun yang dikenali sebagai The Greater KL telah pun dilaksanakan sehingga ke saat ini. Bagaimana keberkesanannya? Yang kedua, Tan Sri Pengurusi, rojokkan saya kepada butiran 010200 Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Tan Sri Pengurusi, di bawah plan strategik Greater KL terdapat kawasan-kawasan khusus yang terdiri daripada kawasan Tanah Rizab Melayu dan juga kampung-kampung tradisi, termasuklah juga kampung-kampung baru. Kawasan Rizab Melayu ini, kalau kita lihat
di bawah enactment Rizab Melayu 1913 dan juga enactment Tanah 1987, di bawah peruntukan tersebut disebut bahawa orang-orang Melayu berhak untuk memiliki tanah dan juga kawasan Rizab ini tidak boleh dipindah milik, tidak boleh dipindah milik semuanya, sama ada melalui proses penjualan ataupun melalui proses pajakan. Baik, Tan Sri Pengerusi, isu berbangkit di sini ialah kita lihat pembangunan yang pesat di Kuala Lumpur. Boleh saya sifatkan sebagai pembangunan yang begitu mencabar dan juga sukar untuk dikawal proses pembangunannya. Yang akhirnya menyebabkan tanah-tanah Rizab ini banyak digunakan untuk tujuan-tujuan komersial. Jadi justru itu, Tan Sri Pengerusi, saya ingin mendapatkan data yang lengkap daripada pihak kerajaan sehingga kini berapa peratus tanah Rizab yang masih tinggal sebenarnya di wilayah persekutuan ini di Kuala Lumpur pada hari ini, dan yang keduanya ialah berapakah peratus tanah Rizab yang telah digunakan oleh pemaju-pemaju hartanah ini yang dibangunkan secara komersial dalam negara kita, ekoran daripada pembangunan-pembangunan yang begitu pesat dalam negara kita. Dan Tan Sri Pengerusi, saya juga ingin mendapatkan penjelasan bagi setiap ekar, bagi setiap ekar tanah yang ditukar milik itu, adakah dia telah diganti semula oleh pihak pemaju ataupun dia makin hilang dan akhirnya hilang terus tanah Rizab Melayu di Bandaraya Kuala Lumpur ini? Dan adakah penguatkuasaan yang lebih tegas dijalankan oleh pihak berkuasa untuk memastikan tanah Rizab dalam negara kita ini terus terpelihara dan tidak terhakis ekoran daripada himpitan pembangunan yang pesat? Kita sedar bahawa pembangunan itu perlu untuk memastikan negara kita capai tahap negara maju. Perlu pembangunan, tetapi bagaimana pula aset-aset negara yang saya kira tanah Rizab Melayu di tengah-tengah bandaraya ini boleh dianggap sebagai aset negara yang perlu diberikan pemeliharaan yang serius dan juga bertanggungjawab oleh pihak kerajaan. Jadi saya ingin mendapatkan penjelasan ini secara lengkap untuk kita memastikan insya Allah bahawa tanah-tanah Rizab ini terus kekal, terpelihara dan kedudukannya terjamin sebagaimana yang telah dinyatakan dalam enactment yang tercatat. Jadi saya kira sekadar itu saja perbahasan yang saya ambil bahagian untuk Kementerian Wilayah Persekutuan. Terima kasih, Tan Sri Pengerusi. Wangsa maju.